Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Apa khabar semua penonton channel YouTube saya Zulkarnain eh. So, ini ada satu lagi set golf eh. Kita jual jual murah-murah ya, satu set golf. Okey. Okey, yang pertama driver, kita ada driver brand Dunlop eh. Dunlop Wood 3. Okey. Wood 3 kita ada. Okey, lepas tu Wood 5. Okey. Wood 5 tak cukup, biasa ada 135, kita bagi lagi 4. Ha, 4 eh, wood 4 kita ekstra kan, kita bagi. Okey, tanda penghargaan kepada penyokong-penyokong kita, okey. Penyokong-penyokong kita kepada peminat-peminat golf lah. Okey, so ni eh driver 23, okey, wood 5 dan juga wood 4. 4 wood kita bagi. Okey. Lepas tu set iron brand apa ni? Okey, ini brand Yamaha. Okey, brand Yamaha eh. Okey. Ha, bukan motor je ada, golf pun ada eh, Yamaha. Boleh tengok kat sini ada punya ni eh, E05R22 horizontal principle axis of inertia. Ha. Set eh, kita dapat set. Okey, lengkap eh, set complete, kita jual set complete eh. 3 4, 5, okey, 6, semua Yamaha, semua brand Yamaha. 6, 7, 8, 9, pitching, sandwich, okey, dan juga patah tak adalah, patah tak Yamaha eh. Patah-patah biar lain lah, split eh. Okey, jadi complete set eh, kita jual. Okey, kepada yang baru nak mula, nak start main golf eh, nak jimat-jimat eh, nak murah-murah kan. Okey, dengan bag golf hitam lah, bag golf hitam eh, satu. Okey, kita bagi. Okey, boleh WhatsApp saya 0127116068. Okey, area Dengkil eh. Saya berada di area Dengkil. Okey. So, inilah dia eh. Okey, kepada peminat-peminat golf sekalian. Okey, itu sahaja. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Jangan lupa subscribe channel saya. Okey, untuk dapatkan info-info dari sini eh. Tak tolong info subscribe, like, komen yang best-best eh. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Jumpa lagi. Bye-bye.